Guys, hari tu aku tengok kereta aku ni macam tak ada apa je, kosong je, tak cantik kan. Okay, aku decide nak beli cover dekat sini bagi rempak sikit. Okay guys, ni lah barang yang aku beli. Cover ni korang tak payah beli sellotape dah, ada dah bagi sellotape untuk korang. Ni just buka saja, lepas tu boleh lah. Kalau korang nak pasang dia, korang kena lap cermin ni, kasih bersih-bersih. Okay, lepas tu korang buka lah dia punya sellotape ni. Macam dah sampai habis ni, dah tak ada merah tu, lepas tu korang boleh pasang. Okay, dah siap dah kita pasang. Cantik tak? Kalau korang nak beli, tekan mic kuning di bawah.